Assalamualaikum, what's up everybody? How are you guys doing tonight? Anda bersama dengan saya, Bro Faizal from IFK English. Okay, so sebelum saya bermula, saya nak tanya, adakah anda boleh dengar suara saya dengan jelas? Nampak? Okay, video saya clear. Nampak muka saya untuk kita teruskan sesi malam ni? Kalau kata anda boleh dengar, nampak dengan clear, please let me know. Okay, anda boleh komen, anda boleh say hi, bagi salam. Okay. Anda boleh kata, bagi tahu saya apa yang anda rasa sekarang ni. Mungkin tadi pagi spend masa dengan family kan, hari Sabtu. Dah lah tak boleh keluar, mungkin PKP. So, just let me know. Okay, apa khabar anda semua? Kalau kata anda dah join, anda bersama dengan saya, anda dah boleh nampak, anda boleh komen. Kalau kata anda dengar suara dengan jelas, anda juga boleh let me know. Okay. So malam ni kita akan go through dalam sesi kita hari ni. Okay, hari ni sesi yang special. Hi Tita Aizat. Okay, Mio Ahmad Azan, how are you? Okay, hari ni kita akan go through apakah dia 7 kesalahan masa speaking yang kesalahan ini sebenarnya anda boleh elakkan. Dan ramai sebenarnya orang buat kesalahan ni masa mungkin berbual dengan kawan masa kerja ataupun berbual over the phone ataupun masa dia jawab email dan sebagainya. So kita kumpulkan daripada sesi kita sebelum ni, kita compile supaya kita boleh highlight balik apakah dia 7 kesalahan yang kita dah cover sebelum ni, supaya anda boleh buat revision pada siapa yang pernah join sebelum ni. Okay, hi Rohana, how are you? Hi Puan Mariam, Elfi Adik, how are you? Okay. So dengar jelas, Mak Wan cantik, Mak Wan. Okay, so kalau kata dah jelas, anda nampak dengan clear, kawan-kawan di IG boleh komen tak? Okay, Ijad Hector, how are you Ijad? Kalau kata clear, dengar dengan jelas, tak ada masalah, anda boleh bagi tahu, okay? Okay, ramai orang ada masalah sebab apa? Especially bila nak speaking. Kalau bab bahasa Inggeris ni, benda yang paling besar adalah nak speaking, betul tak? Siapa yang setuju dengan saya? Okay, Waalaikumsalam, Adi. Okay, so ramai orang ada isu nak speaking, isu nak bercakap. Okay, bila nak bercakap tu kadang-kadang memang ada keperluan pun. Nak guna masa kerja, nak cakap dengan klien, nak cakap dengan vendor, nak cakap dengan macam-macam lah. Nak cakap dengan manager, kadang-kadang nak cakap dengan kawan kita yang memang speaking tu. So kita ni nak boleh cakap tapi tak yakin. Siapa yang ada masalah macam tu? Okay, kadang-kadang dia tahu pun nak cakap tapi apa yang dia cakap tu tak terkeluar. Benda tu tersorok dalam kepala ni, dia tak nak keluarkan tapi dia tak boleh. Last mungkin dia tak cakap ataupun dia cakap je bahasa Melayu. Siapa yang selalu macam tu? Cuba komen. Saya bro, saya memang macam tu. Okay, so mungkin antara sebabnya adalah kadang-kadang kita ni satu, ada banyak benda yang kita tak jelas cara penggunaan yang betul. So hari ni yang kita nak highlightkan pada anda yang join sesi ni adalah kita nak cakap apakah dia 7 kesalahan yang ramai orang buat yang anda boleh elak. So walaupun kita belajar 7, tapi sikit demi sikit kita bertambah faham dan tahu dah, oh yang ini aku mungkin salah sebelum ni. Yang kita tahu cara sebut yang betul. So bila kita tahu cara sebut yang betul, mungkin kita belajar hari ni kita nak cover grammar sikit, apa yang betul, apa yang sepatutnya. Jadi bertambahlah keyakinan kita. Dan apa yang kita nak bantu jugalah anda untuk speaking. Okay, mungkin dekat rumah tak ada orang nak bantu kita speaking kan? Kita nak speaking tapi yelah, siapa yang nak tolong? Mungkin family pun tak speaking dekat rumah. Jadi dalam sesi ni anda boleh speaking. Okay, so kita nak praktis sama-sama. So adakah anda ready? Ready tak nak belajar apakah dia 7 kesalahan yang kita nak share malam ni? Okay. Kalau kata dah ready, anda boleh komen. I'm ready bro, I'm ready. Okay, so kalau kata dah ready, jom kita pergi terus kepada apakah dia 7 kesalahan yang kita nak cover, nak share dengan anda pada hari ni. Okay, dan 7 kesalahan ni anda kena tahu.
walaupun tujuh je macam saya kata tadi, tapi kadang-kadang tujuh kesalahan ni yang boleh menyelamatkan kita punya mungkin air muka, boleh menyelamatkan kita punya nama dari orang salah sangka dengan kita kan, pandang rendah kat kita dan sebagainya. So, kita boleh mula improve bila kita tahu okay, tujuh kesalahan ni. Okay, hi Tensei, Waalaikumsalam. Muiz Nurazmi, okay. Muiz Nurazmi, okay. I'm ready bro, okay. Dia cakap dia dah ready. Siapa lagi yang ada ni? Kita ada Nur Hamizah, Iris, Eddie. Okay, so kalau dah ready, jom kita tengok apakah dia kesalahan yang pertama. Okay, kesalahan yang kita kongsikan pada anda ni, kita pernah share sebelum ni dalam sesi-sesi kita, tapi kita highlightkan dalam sesi ni, fokus pada kesalahan tu sahaja. Okay, so ni kesalahan yang pertama. Ramai orang salah sebut second. Second. Okay, so mungkin kita selalu dengar kan, first yang pertama, second yang kedua. Betul tak? Tapi ramai orang salah sebut. Macam mana orang yang salah sebut? Okay, kita tengok. Contoh eh. Ramai orang salah sebut, dia bukannya cakap second, dia cakap second. Betul tak? Saya pernah dengar kawan dia ke ataupun dia yang pernah cakap second. Dengar sekali dengar macam sekeh pun ada juga. Tapi disebut second. Pernah tak dengar? Pernah dengar orang cakap macam tu? Ataupun mungkin anda sendiri. Tak apa kalau kata pernah buat sebelum ni, cakap saya lah bro. Tapi at least kita belajar dah malam ni. Ni mengaku ni tujuannya supaya kita acknowledge kita ada buat sebelum ni. So cara sebutan dia yang salah adalah kalau kita sebut second. Macam betul tapi tak betul. So yang betul adalah second. Second. Okay, cuba sebut second. Okay, so kalau kita sebut contoh dalam kita punya dialog sebelum ni, kita ada cakap you will be the second person. Itu yang betul. Tapi yang salah, you will be the second person. Kalau sebut second, salah. So cara sebut yang betul adalah second. You will be the second person. Okay, you will be the second person. Okay, itu ayat, contoh ayat dia eh. Tapi cara sebutan yang kita nak highlight lah second. Okay, sekarang ulang dengan saya. You will be the second person. Okay, ulang. 3, 2, go. You will be the second person. Okay, dapat eh? Okay. So, second ni ada maksud lain tak? Ada. Okay, di samping maksud second ni adalah yang kedua, second juga bermaksud saat. Siapa pernah dengar? Okay, second. Kalau kata minute, apa dia? Minute. Kalau jam, hour. Bukannya hour kan? Hour. Okay, so okay, so cara sebutnya adalah second. First, second. So second bermaksud dua, yang kedua. Bukannya dua kan? Okay, kalau dua, two. Kalau nombor satu, one. Nombor dua, two. Yang ini kita panggil sebagai turutan. Dalam bahasa Melayu ni turutan lah. First, yang pertama. Second, yang kedua. Okay, dapat? Okay, kalau kata anda dah ulang, anda boleh komen. Dah ulang bro, dah ulang dah. Okay, bagus. So, saya harap lepas ni anda dapat, jangan dah ulang silapan ni. Kalau kata pernah sebut second sebelum ni, lepas ni kena sebut second. Senang je, tak susah pun, kan? Okay, jom. Kalau dah dapat, anda boleh komen, dapat. So, kita boleh move on ke kesalahan yang kedua. Okay, dah dapat eh? Jom. Kita tengok kesalahan yang kedua. Okay, kesalahan yang kedua ni adalah, ni ramai sangat orang buat. Okay. Walaupun saya, kita pernah lalui dan kita pernah mungkin pesan, kadang-kadang kita tersilap juga. Okay, ramai orang salah cakap perkataan presentation. Okay, presentation. Salah dia kat mana? Kan salah dia cakap presentation. Siapa yang tahu yang ini adalah secara sebutan yang betul, presentation. Dan tapi dia selalu dengar orang silap cakap. Ataupun dia sendiri yang cakap, aku nak ada presentation yang ni. Kau punya presentation bila? When is your presentation? So dia bukannya presentation,
presentation. Okay, kita tengok contoh ayat. Bagi anda nampak lagi clear. Okay. Dan mungkinlah orang tersilap ni sebab okay, dia ada dua perkara yang berbeza. Root word dia sama, perkataan dia tu maksud asas dia sama, tapi sebenarnya dia membawa fungsi yang lain sikit. Contoh dalam ayat yang kita saya sedang tunjuk ni adalah when will you present the presentation? When will you present the presentation? Yang silapnya adalah orang kata when will you present the presentation? Okay, kalau kita cakap present, yang itu betul. Present. Tapi bukannya presentation. Yang betul adalah presentation. Okay, dapat tak? Okay, so kalau nak cakap present, betul. Present tu maksud dia apa? Present tu maksudnya membentang. Ataupun bentang ni bukanlah bentang sejadah, tapi bentang macam kita ada proposal ke, kita ada macam reports yang kita nak kena tunjuk dalam meeting tu kan. So itulah present, maksudnya kita bentang. Tapi presentation apa pula? Presentation, pembentangan. Okay, jelas tak? So satu adalah bentang, satu lagi pembentangan. So kena faham penggunaan dia tu kena betul. Kalau kita nak guna present, kita cakap present, tak apa. Kalau kita nak cakap presentation, jangan sebut presentation, sebut presentation. Okay, sekarang ni ulang saya, boleh? When will you present the presentation? When will you present the presentation? Okay, ulang. Ready? 3, 2, go. When will you present the presentation? Okay, dah. Okay, kalau dah ulang, boleh komen. Dah ulang, bro. Okay, good job, Muiz. Siapa yang dah ulang tadi? Okay, good job, Parum Niot. Good job, Fazli, Nuruzaini. Okay, bagus. Kalau dah ulang, anda boleh komen, dah ulang. Okay, ni kesalahan yang kedua, eh. Kan, ramai kan orang buat, kan. Mungkin kadang-kadang kita dengar ataupun kita sendiri yang buat. So, lepas ni pastikan kita sebut dengan betul. Kalau nak sebut present, betul. Itu adalah bentang. Who will present this? Itu betul. Tapi kalau nak cakap, that's a good presentation. Yang cara sebut yang betul, nak sebut pembentangan adalah presentation. Okay, bagus. Okay, kalau kata dah, jom. Ready untuk nak tahu kesalahan yang ketiga? Kalau dah ready, anda boleh komen. Let's go, bro. Okay, jom kita pergi ke kesalahan yang ketiga pula. Okay, so kesalahan yang ketiga pula adalah ramai orang ada masalah dia buat silap bila dia tak letakkan S bila perlu. Okay, ramai orang dia ada masalah ni, dia buat kesilapan ni bila dia tak letakkan S bila perlu. Okay, so dalam bahasa Inggeris ni, cikgu kita akan tengok. Okay, tapi antara punca dia kenapa orang tak letak S ni, mungkin satu, dia tak faham pun. Kenapa ada perkataan yang ada S kat hujung tiba-tiba? Kenapa? Nombor satu, dia tak tahu. Yang kedua, dia tak faham. Dia tak faham pun. Yang ketiga, dia tak praktis. So tak praktis lagi teruklah. Maksudnya dia tak gunakan dengan betul. Dia kata alah, janji orang faham sudahlah. So kita tak nak benda tu berlaku kat anda. Jadi jom kita tengok apakah contoh dia. Kesalahan yang bila kita tak letakkan S bila perlu. Okay. Alright. So Fazli kata betul tak faham. Okay, kita tengok contoh kat sini, eh. So ini contoh dia. Dalam kita punya dialog sebelum ni kita ada sentuh. Okay. Dia punya ayat dia. I need 4 bags of sugars. Okay. I need 4 bags of sugars. Kat sini ada dua lah. Ada dua contoh. Fokus pada bag tu dulu. Okay, fokus pada bag. Okay, I need 4 bags of sugars. Sekarang ni, okay, kalau bag bilangan satu, kita tak perlu letak S dekat bag tu. Tapi sekarang kan ada 4. So, dia kata I need 4 bags of sugar. So, kalau ada 4, maksudnya lebih satu. So, dekat bag tu kena ada S. Jelas tak? So, yang betul adalah I need 4 bags of sugar. Okay.
I need 4 bags of sugar. Sebab apa? 4 bilangan dia. So kalau 4 bilangan bag tu, maksudnya hujung bag tu kena ada S. Okay, jelas tak? Okay, sekarang ni ulanglah saya. I need 4 bags of sugar. Okay, ulang. Ready? 3, 2, go. I need 4 bags of sugar. Okay, dapat? Okay, itu part yang pertama yang kita tengok bag. Yang kedua, kita tengok dekat sugar pula. So, ada orang ingat, tadi bag satu tak ada S. Kalau banyak, ada S. So, sugar kan banyak. So, kalau sugar banyak, kenapa tak letak S? Okay. So, dekat sini anda kena faham. Okay. Adik iklan pula . Okay. Sini, come. Adik pertama. Say hi. Say hi. Hi. What is pony? Pony? Okay dah. I need to continue. Go. Go to your room. What is orange? Okay. Bye. Okay. Sorry. So, tadi bag. Okay. So, ada orang kata sugar. So, sugar ni kan banyak. Kenapa tak ada S? So, I need 4 bags of sugars lah. Tapi sebenarnya bukan. Sebab apa? Sebab sugar ni kita bagi nama dia macam ni. Kalau dalam English ni, dia ada benda yang boleh kira, ada benda yang tak boleh kira. Antara benda yang tak boleh kira, mustahil kira adalah sugar. Sugar ni apa? Gula. Macam mana nak kira gula? Ada cara lah nak kira gula. Kalau ambil gula tu, let's say lah, sekilo gula, kira satu-satu, mungkin makan masa berbulan baru dapat. So, dia bukan kata tak boleh kira. Boleh kata tak boleh lah. Almost impossible untuk nak kira. So, dia panggil sebagai uncountable nouns. Benda yang tak boleh nak kira. So, benda yang tak boleh kira ni, dia tak ada, dia ada satu bentuk je. Dia tak ada yang ada S tu. So, maksudnya, kalau sugar, sugar je. Apa contoh lain selain daripada sugar? Kita ada milk. Contoh, milk. Milk apa? Susu kan? Susu boleh kira tak? Macam mana nak kira susu? Ambil satu cawan susu, tuang atas lantai. Cuba kira. Macam mana nak kira? Tak boleh kira kan? So, kalau tak boleh kira, maksudnya dia panggil uncountable. Okay, macam tea, yes. Apa benda, what, any kinds of drinks, memang kita tak boleh nak kira. Salt, sand, betul. Salt, garam. Sand apa dia? Pasir. Pun tak boleh nak kira juga. So, untuk benda yang tak boleh kira ni, bentuk dia ada satu je. Yang tak ada S. Jelas ke? Okay. So, kalau kata jelas, bagus. Good job. Okay. So, kalau kata anda jelas, jom kita ulang. I need 4 bags of sugar. Okay. Ulang eh. Ready? 3, 2, go. I need 4 bags of sugar. Dah. Okay, siapa yang dah boleh komen. Dah ulang bro. So, itu kesalahan yang ketiga. Okay. So, ingat nanti nak beli barang ke cakap lah. I need 4 bags of something. Okay. So, kalau kata benda tu yang tak boleh kira, jangan tambah S pula. Contohnya, I need 10 eggs. Boleh tak kira? Boleh. Eggs tu apa? Telur. Ada benda yang tak boleh kira, jangan kita letak S kat hujung tu. Okay. Alright, good job Elfie adik Puan Mariam, good job Fazli, good job Nur Huzaini. Okay, good job Muiz. Okay, siapa yang dah ulang lagi tu? Irzan. Okay, bagus. Okay, jom. Ready tak untuk kesalahan number 4? Kalau dah ready, anda boleh komen number 4. Okay, boleh komen number 4. Okay, so kesalahan yang keempat pula. Apa dia kesalahan dia? Kesalahan nombor 4 ni adalah kesalahan bila kita buat soalan. So, ramai orang, kesalahan ni adalah salah bentuk soalan. Salah bentuk soalan. So, bila kita nak tanya soalan dalam hidup kita, bila kita bekerja kat ofis, urus klien, cakap dengan bos, definitely akan ada soal jawab, betul tak? Kita akan tanya soalan ataupun bos tanya soalan, so kita nak kena jawab. So, bila kita nak cakap,
bila kita yang tak nak tanya soalan, so kita kena make sure soalan kita tu bentuknya betul. So salah bentuk soalan ni mungkin sebab satu, tak tahu. Kita tak belajar. Mungkin pernah belajar tapi kita lupa bentuk soalan yang betul. Yang kedua, tak praktis. So macam tak praktis, kita tak tahu apa yang betul, apa yang tak. Yang ketiga, mungkin kita tak peduli pun. Janji yang faham. So yang ketiga ni attitude yang tak bagus lah. Ha, sebab attitude tu sebenarnya kita, tanpa kita sedar, kita sabotage diri kita. Okay, jom kita tengok. Contoh dia apa? Ha, yang ayat yang salah kalau kita nak tanya soalan adalah you want which one? Okay? You want which one? So yang itu sebenarnya walaupun mungkin orang boleh faham, dia tanya kau nak yang mana satu. Yang ini kita boleh kata macam direct translation. Kau nak yang mana satu? Awak nak yang mana satu? You want which one? Tapi sebenarnya untuk nak tanya soalan, dia kena ada bentuk yang betul. So apa yang betul adalah which one do you want? Which one do you want? Ha, dapat tak? Siapa yang selalu dengar orang tanya soalan macam ni? Ataupun dia yang tanya soalan macam ni? You want which one, bro? You want which one? Sis? Ha, tanya anak. You want which one? Ha, tanya tu sedap dah. Lembut je kan? Ha, tapi sebenarnya tu bukan bentuk soalan yang tepat. Ha, kalau kata anda pernah buat sebelum ni, okay, lepas ni jangan ulang dah. Okay? Taubat lah, taubat. Ha, it's okay. Ha, sekarang ni dah tahu cara yang betul adalah which one do you want? Which one do you want? Okay, dapat ke? Okay, sekarang ni saya nak anda ulang dengan saya. Which one do you want? Okay, which one do you want? Yang mana satu awak nak? Okay, ready? Ulang. 3, 2, go. Which one do you want? Okay, Parunio kata sangat kerap. Maksudnya ramai kan kita dengar. Rasanya hari tu masa kita buat contoh ni, ada yang kata saya urus customer yang minta order. Jadi dia kata selalu sangatlah dia dengar soalan macam ni. Kan? So pastikan lepas ni tanya dengan soalan yang betul, bentuk yang betul. Which one do you want? Yang mana satu awak nak? Okay, jelas? Okay, siapa jelas anda boleh komen I understand ataupun boleh komen faham bro, faham. Okay? Okay, jom sekarang. Ready tak? Ni kesalahan yang keempat, saya harap anda dapat. Jom kita pergi ke kesalahan yang kelima pula. Boleh? So kalau kata anda dah ready, anda boleh komen number 5. Bukan mambo number 5 eh. Anda komen number 5. Okey tak setakat ni, boleh ke? Anda boleh handle? Okay, hopefully okay lagi. Okay, bagus. Good job. Okay, welcome. Welcome to the session. Siapa yang baru join? Okay, kita baru sampai ke kesalahan yang keempat. Jom kita tengok kesalahan yang kelima pula. Okay. Kesalahan kelima ni adalah, hari tu siapa yang join lah sesi tu, adalah saya highlight tentang salah sebut reservation. Reservation. Apa benda tu? Kita tengok dia punya ayat untuk nak bagi nampak. So, reservation ni apa dia? Okay. Reserve tu maksudnya tempat. Tempah. Okay, tempah, reserve. Okay, reserve ni ada banyak maksud, tapi yang kita nak fokus ni sekarang ni adalah kita nak cakap pasal tempah. Reservation ni tempahan. Kalau kata bahasa mudah, kita nak cop lah. So, bila kita call, let's say lah, sekarang ni nak cop, nak dapatkan tempat, nak pergi makan ke apa ke, ataupun even dekat klinik ke, ataupun nak buat reservation untuk servis kereta ke, dan contoh hari tu, kita kena call kan. So, kita call, kita cakap, can I make a reservation? Kalau itu yang kita cakap, tu yang salah. Sebab apa? Sebab kalau kita cakap reserve, betul. Okay, reserve tu adalah menempah. Tapi kalau kita nak cakap, saya nak buat tempahan, boleh tak saya nak buat tempahan? So, can I make a reservation? Okay, reservation. Bukannya reservation. Okay, jelas tak? So kat sini kesalahan adalah pada sebutan. Okay, So jangan sebut reservation. Sebut reservation. Can I make a reservation please? Contohnya macam tu. Okay, dapat? Okay, sekarang ni saya nak anda ulang dengan saya. Ready? 3, 2, go. Can I make a reservation? Okay, ulang lagi sekali Ready? 3, 2, go.
Can I make a reservation? Okay, dapat. Okay. Hi Bluebell Skincare, welcome to the session. Salam baru masuk. Okay. Kalau kata first time join, so welcome. So anda bersama dengan saya Bro Faizal from IVK English. So dalam sesi ni kita share dengan anda apakah dia tujuh kesalahan. Sekejap lagi saya akan share lebih lanjut tentang apa yang kita buat ni. Boleh ke Bluebell Skincare? Alright. So faham tak apa yang kita explain so far? Okay. Kalau kata faham, anda boleh komen. Faham bro? Okay. So kalau lepas ni jangan salah sebut dah. Jangan sebut reservation tapi sebut reservation. Okay. Itu untuk kesalahan yang kelima. Saya harap anda dah dapat lah. Kalau dah dapat, anda boleh komen. Dapat dah bro? Okay, jom. Sekarang kita pergi ke kesalahan yang keenam. Boleh? Kalau boleh, anda boleh komen number 6. Kalau anda dah ready, boleh komen number 6. Okay. So, reservation ni pada saya, okay, satu perkataan lain yang kita boleh gunakan untuk tempahan selain daripada reservation adalah kita boleh kata booking. Can I make a booking? Contohnya. Booking tu pun maksudnya tempahan juga. Ha, itu pilihan lah nak guna reservation boleh, nak guna booking pun boleh. Mungkin anda pun pernah kot masa nak cuti-cuti kan cari hotel kan. So kan ada satu website nama dia booking.com. Betul tak? Booking.com. So booking.com tu memang untuk tempah hotel lah. Betul tak? Okay, so kalau dah ready, jom kita pergi ke kesalahan yang seterusnya, kesalahan yang keenam. Okay, kesalahan yang keenam ni pula pun sama juga, iaitu salah bentuk soalan. Ramai orang keliru pada bukan saja nak buat ayat untuk dia nak reply daripada ataupun respon apa orang cakap ataupun keluarkan apa yang dia nak bagi tahu, tapi dia orang juga struggle bila nak buat soalan. Betul tak? Ada tak yang macam ni? Dia macam tak tahu, kadang-kadang nak tanya soalan tapi macam betul ke yang aku tanya ni? Ada tak yang macam ni? Hi Amir, how are you? Welcome to the session. Okay, kalau kata ada, ni kita tengok apa salah satu contoh kesalahan yang ramai orang buat bila nak buat soalan. Bila nak tanya, okay. So kesalahan nombor 6 ni pun berkenaan dengan soalan juga. Okay, ni contoh dia. So ini pun sama juga. Mungkin kita nak tanya tentang tempahan juga, tempat ataupun apa-apa tempat yang contohnya kita bagi dalam dialog hari itu adalah dia nak buat tempahan untuk servis. So mungkin yang selalu orang sebut ataupun kita selalu dengar lah, got any slot available or not. So dia nak tanya ada ruang kosong ke tak, ada tempat kosong ke tak, ataupun ada sesi kosong ke tak. Got any slot available or not? Selalu tak? Contohnya mungkin kalau kata kita jual barang ke kan, ataupun kita nak beli barang ke, kita tanya got any stock or not. Siapa selalu dengar orang tanya macam tu ataupun dia yang tanya macam tu? Ada tak? Bluebell kata saya lah tu. Selalu tanya macam tu kan. So kalau itu yang anda tanya, saya boleh kata bentuk soalan tu mungkin orang faham tapi dia tak tepat. Sebenarnya cerita salah lah. Sebab apa? Dia tak bunyi English langsung walaupun biasa kita dengar. Yang pentingnya macam ni lah, walaupun orang sebut lepas ni kalau anda dengar, kita punya kerja bukan nak betulkan orang, kita punya kerja, IVK English punya role adalah bagi sedaran. Tapi kalau kata ada orang tersilap ke, jangan kita pergi betulkan semua orang setiap masa. Mungkin ajak dia datang, jom join IVK English. Kalau orang yang kita rapat tu bolehlah tegur. Tapi yang pentingnya lah fokus on diri kita sendiri, boleh? Okay, so jangan cakap got any slot available or not. Tapi yang betul lah, is there any slot available? Okay, hi Maya. Okay, Rohana gelak kuat deh. Okay, is there any slot available? Bahasa mudahnya is there ni, kita boleh kata is there any slot available ni maksudnya ada slot kosong tak? Itu maksud mudah lah. So kalau nak cakap macam tanya something tu, anda boleh guna, is there any slot available? Is there any stock available? Okay, dapat tak?
Okay, so jangan guna dah, got any slot available or not. Okay, sekarang ni saya nak anda ulang dan saya repeat after me, okay. Ready? 3, 2, go. Is there any slot available? Kalau cakap macam tu, sedap bunyi dia tu. Dari kita tanya macam, got any slot available or not? Betul tak? Okay. Ada hari tu yang kata, ni banyak apa, mungkin lah kalau kita kata, Chinese yang gunakan intonation macam tu. Tapi saya nak kata, bukan Chinese je, sama je, kita dah Malaysian lah. Saya rasa Chinese ke, Malay ke, Indian ke, Dusun ke, kalau katalah selalu mingle around orang cakap English, itulah yang kita dengar, betul tak? So it's not about race sekarang ni. Dia dah macam jadi part of the culture dah. Kita rasa macam benda tu betul lah. Tapi sebenarnya tak tepat. So make sure lepas ni betulkan. Boleh? Clear eh? Is there any slots available? Kan sedap tu bila bunyi macam tu. Okay. So sebelum saya teruskan ke kesalahan yang ketujuh, saya nak tahu ada tak yang join hari ni ni first time anda bersama dengan IFK English? Siapa yang first time join? First time mungkin nampak IFK English, first time join Simple English Dialogue ni, hari ni baru ternampak pula kan. Mungkin selama ni dia nak belajar English tapi hari ni pula baru terjumpa. Mungkin first time jumpa Bro Faizal. Kalau kata pernah join mungkin dengan sebelum ni dengan Mr. Azhar, tapi selalu dengan Mr. Azhar, hari ni baru jumpa saya. Ada tak? Kalau ada anda boleh komen first timer. Kita ada apa? Khadilah Ali. Kalau kat IG ni nama kena sebut, betul-betul kena tengok. Khadilah Ali. Hai Tita Aizat pun. Okay. Siapa lagi yang first timer? Norella Muhammad. Hai, welcome. Okay. Mungkin saya nak beritahu anda yang first timer ni, welcome to IFK English. Okay. Kalau anda selama ni ada masalah nak guna English, especially masa kerja. Kalau IFK English nak fokus, bantu orang dewasa. Sebab apa? Kesian orang dewasa ni, tak ada orang bagi perhatian dekat dia. Okay, so kita memang nak bantu orang dewasa. Orang dewasa ni kadang-kadang dia perlu gunakan English masa kerja tapi dia tak tahu nak belajar kat mana. Mungkin pernah cuba belajar sebelum ni tapi belajar-belajar tak faham. Tapi bila anda join mungkin sesi ni, sekejap je kita spend, tak sampai 40 minit pun. Mungkin banyak benda yang anda dapat macam, aku faham ni, oh iya ke macam ni. Sebab apa? Sebab IFK English kita fokus kepada pendekatan yang betul untuk anda. Okay, Bluebell kata, tengok abang ni macam lantai je, tu nak dengar. Alright, Alhamdulillah, bagus. Bluebell kata, saya join, baru nampak IFK English, rezeki. Alhamdulillah. Yelah, sekarang ni kan tengah PKP, mungkin ada negeri yang kena stay at home, ada yang boleh keluar. So, apa kita nak lah, kita nak bantu anda. Okay, Abdul Rahman Pontian, first time. Pontian kampung rumah saya kat Pontian. Okay, Pekan Nenas. Okay, first timer Nur Nila. Alhamdulillah, Mazlina pun first timer. Okay, saya nak cakap untuk yang first timer, sebab anda baru join, okay, mungkin yang lain dah pernah dapat dah hadiah ni, tapi kami nak bagi anda hadiah. Nak hadiah tak? Kalau tak nak, tak apalah. Kita tak bagilah. Tapi kalau nak, anda komen, nak. Okay, sebab kami tahu, kadang-kadang kita nak improve, tapi yalah dengan kesibukan kita lagi, kita pun tak tahu bila kita ada masa yang kosong. Kan? Kadang-kadang benda tu perlu nak ambil masa untuk nak ubah, mungkin ubah mindset kita. Mungkin selama ni pernah belajar, kita rasa English susah, tapi sebenarnya sebab cara belajar English anda tu tak kena, tu yang anda rasa mungkin susah. Jadi sekarang ni, bila kita ada pendekatan yang betul, anda mungkin rasa lebih mudah. Okay, oh Nur Leila from Kuching, Sarawak. Boleh, saya nak tahu where are you guys from? Yang sedang menonton ni, dari mana eh? Okay. Oh, ada tersekat-sekat internet. Oh, it's okay. Nanti mungkin boleh tengok balik. Oh, kita ada Imam Muda Wan. Wah, Imam Muda pun ada juga. Macam saya dari Gombak, Selangor. Where are you guys from? Ni pun pakai merah kan. Sekarang ni Selangor pun kawasan merah juga. So, sebelum kita sambung eh. Hopefully anda semua dalam keadaan yang sihat. Please jaga diri. Okay, sekarang ni pun hari ni kes 4,000 eh. Sangat membimbangkan sebenarnya. So, pastikan stay at home. Kalau tak ada keperluan, just duduk rumah. Kadang-kadang sekarang ni, saya rasa last year, kalau kita cakap pasal COVID ni, orang yang kena tu mungkin bukan dalam kalangan family ataupun orang yang kita kenal. Tapi sekarang ni macam dah
makcik tu dah kenalah, jiran belah sana dah kenalah. Kalau tengok dekat My Sejahtera tu, there are a lot of cases nearby, dah makin dekat dah. So jaga diri, alright. So ada yang titel dari Gombak juga, orang kampung. Okay, Muiz from KL Sentul, Izan from Banting, Nat from Ampang. Okay, Abang Mariam from Jinjang. Oh, ada daripada Tangkak, Johor, Bukit Mertajam, orang BM. Parker Terengganu, oh, orang Ganu. Orang Ganu cakap apa ni? Merah nyala, betul? Batu Muda KL, tak jauh. Pasir Gudang, okay. Alhamdulillah, we are from all over Malaysia. Kita kumpul, kita nak belajar English kan? Okay. So, untuk kawan-kawan dekat IG, Pulau Indah kat mana? Kelang eh? Kawan-kawan kat IG, please DM kami. Sebab jadi kami tak boleh nak track balik, DM and then cakap saya nak e-book. Hadiah yang kita nak bagi ni adalah e-book pada anda. Okay, kita nak bagi anda e-book 20 kesalahan English speaking masa kerja. Okay, kita nak bagi pada anda. So, kalau kat Facebook, anda boleh komen e-book so that kita punya team nanti boleh hubungi anda. Bagi masa lah sikit dalam 24 jam untuk kita get in touch. Boleh ke? Okay. Okay, Kelang. Oh, Amir from Nogogi. Oh, ni 9. Kojolobak, Kojolobu. Okay. Oh, daripada Slim River pun ada. Muhammad Khairul from Golf Club. Kinrara. Dahsyat ni. Kat golf club boleh main ke? Tinggal dekat sana eh. Okay, Nur Hafizah, I'm from Gombak. Oh, Jijo kata stay dengan Nur Masal Kelantan. Okay, Kelantan. Haryati from Johor, okay. So, seronok tak kita belajar all over Malaysia. So, rezeki PKP ni kita berjumpa lah. Okay, so sebelum kita sambung, saya nak juga beritahu anda, kita akan invite juga anda untuk join Telegram channel. Okay, anda perlukan support, betul tak? Nak belajar English ni kadang-kadang anda tak tahu macam mana, nak mula kat mana, pernah cuba macam-macam, mungkin tak jumpa. So, kami nak beri ilmu percuma dalam Telegram tu. Kita akan bagi reminder bila kita nak live dan sebagainya. Kita akan share knowledge untuk anda. Anda boleh join secara percuma. So, nanti anda minta nak e-book dengan join Telegram channel, boleh? Okay eh? Alright, so siapa yang belum dapat lagi, pastikan dapat. Kalau tak dapat kan, rugi. Rugilah, sebab apa ilmu sebenarnya nilai dia sangat tinggi. Okay, 20 kesalahan ni, kalau anda tengok betul-betul, mungkin dia boleh merubah. Mungkin sebelum ni anda pernah buat kesilapan, anda boleh elak dari buat kesilapan tu dan anda boleh selamatkan air muka. Kadang-kadang benda ni sebab kita punya reputation, betul tak? So, anda insyaAllah dapatkan, nanti anda boleh belajar dan boleh join Telegram channel. Okay, best tak? Okay eh, so daripada Kuala Selangor, Kinchan, Rawang, Hasrul ni, Rawang, Rosani, Kinchan. Oh, ramai orang Selangor eh. Okay, orang Selangor jaga diri eh. Kita dalam zon merah sekarang ni. Okay, so boleh kita sambung? Kita tengok ke kesalahan yang ke-7. Okay, kesalahan yang terakhir, boleh? Okay, kesalahan yang terakhir, anda boleh komen number 7. Okay. Okay, jom kita tengok. Okay, yang ini yang saya ada highlightkan semalam sebenarnya. Sebab ni kan sesi ni kita buat summary. Okay, dan boleh ulang kaji. Siapa yang dah tahu, bagus. Siapa yang tak, dan kita belajarlah malam ni. Okay, ramai orang salah sebut can't. Can't. Okay, can't ni adalah short form untuk cannot. Okay, kalau boleh maksudnya apa? Dalam English boleh, apa dia? Can. I can walk, I can eat, I can see, I can watch. Okay, tapi kalau tak boleh, apa dia? Cannot. So I cannot see, I cannot eat, I cannot watch, I cannot sleep. Okay, so cannot tu ada short form dia. Short form dia, apa dia? Short form dia adalah can't ataupun can't. Okay, kita ambil yang British dululah. Sekejap lagi saya cerita. Okay, yang British punya adalah can't. Okay, can't. Tapi banyak orang silap bila dia sebut can macam ikan tu. Macam sebut can, ikan. So dia kata, I can't sleep.
I can't walk. I can't come. So jangan sebut can macam ikan tu. Tapi anda kena bunyikan T tu. Can't. Can't. Sikit je. Janganlah can't. Tak payah lebih-lebih macam tu. Tak payah. Sikit je. Can't. Can't. Okay. So itu adalah yang betul. Okay. Kita tengok contoh ayat supaya anda nampak. So semalam kita bagi contoh ni. Saya tak boleh log in. I can't log in. I can't log in. So ramai orang setelah sebut dia kata I can't log in. Can. Sebutkan je. So itu sebenarnya tak betul. Yang betul adalah I can't log in. Okay, dapat tak? I can't log in. Okay, sekarang ni cuba ulang saya. Ready? 3, 2, go. I can't log in. Hai Cinta Kila. Siapa lagi tu? Fajir Azmi. Okay, welcome to the session. Okay, sebut eh. I can't log in. Okay, ulang. 3, 2, go. I can't log in. Okay, dapat? Okay, eh. So, bro, boleh tak kalau nak guna cannot? Boleh je. I cannot log in. I cannot eat. Tapi short form ni adalah I can't log in. I can't log in. Okay, dapat eh? Okay. So, semalam saya ada cakap juga pasal benda ni, iaitu ada dua lah bunyi yang agak kita, yang signifikannya adalah American English dengan British English, especially untuk cannot yang short form ni. Can't. Okay. Kita belajar kat sekolah dulu, kita belajar British English. Okay. Tapi kita tengok movie, kan? Kita tengok movie. Saya rasa itu yang mungkin banyak lah kalau sekarang ni dengan Netflixnya apa semua, dengan YouTube dia mungkin especially entertainment ni, dia ada banyak datang dari America, datang dari Hollywood. Hollywood ni dekat US. So dia banyak gunakan American English. So saya nak bagi contoh spesifik ni yang can't ni. Okay, kalau British English bunyi dia can't. Tapi kalau American English bunyi dia macam mana? Can't. Macam tadi boleh dia akan sebut can. Tapi kalau yang British American English, dia kalau tak boleh dia akan sebut can't. Dia ada bunyi T kat hujung. So dia bukannya jadi can, can't. Tapi dia jadi can dengan can't. Dapat tak? Okay, hi Nadia, hi Nora Patan. How are you? Okay, I can't log in. Yang itu British English. I can't log in. Yang itu American English. Okay, bro nak guna yang mana? Gunalah mana-mana. Ha, buat masa ni kan, anda jangan pening sangat pasal alamak, saya bercampur-campur lah. Saya guna American English sikit ada, British English pun ada. In my opinion, IFK English punya pendirian, pada fasa belajar, it's okay. Sebenarnya anda cakap, asalkan ayatnya betul, okay. Janji bunyi tu memang bunyi yang valid. Sebenarnya, oh ni American English. Yang ini British English. Tak kisah, guna je mana-mana. Yang pentingnya adalah praktis. Okay. Hi Tini for Smile. Tini Smile. Undi Hamizah. Okay. So sekarang ni saya nak anda ikut sama-sama. Cuba sebut yang British dulu. I can't log in. Okay, ulang. 3, 2, go. I can't log in. Okay. Cuba yang American pula. Boleh? I can't log in. Okay, ulang. 3, 2, go. I can't log in. Dah. Dah ulang belum? Dah ulang belum? Jangan mengganu pulak. Dah ulang belum? Kalau dah, anda komen. Dah ulang, bro. Okay. Good job. So, macam mana? Okay tak? 7 kesalahan yang kita highlight hari ni. Okay. So, bila kita belajar ni, insyaAllah dapat 7 hari ni. Nanti bila anda join akan datang, dapat lagi, dapat lagi. So slowly but surely kita akan improve, okay. Masalahnya mungkin sebelum ni pernah cuba tapi tak jumpa jalan yang sesuai, tak jumpa cara pendekatan yang sesuai. So IFK English ni kami faham perasaan anda sebab personally saya pun pernah lalui juga. Kita pernah tengok orang lain macam bestnya tengok dia speaking, pandainya dia speaking. So kita ni rasa macam, tak boleh aku jadi macam tu.
Tapi sebenarnya ada cara untuk kita pun mungkin jadi lebih baik dari dia. Okay. Okay, Fatah Aziz kata, beza dia ada sakdu dengan tak ada sakdu. Sakdu ni apa? Sabdu kan? Ah, betul lah dekat ujung tu. Can't. Okay, so macam mana? Okay, kita punya sesi hari ni. Ada tak benda yang anda belajar? Okay, kalau kata ada benda yang anda belajar, cuba komen. Saya tahu setiap orang ada benda yang berbeza. Sebab tahap orang kan berbeza. Jadi apa yang anda belajar? Cuba komen. Okay. Sebab apa bila anda komen, saya nak tengok apa yang anda belajar. So, kita akan cakap dengan tim, alhamdulillah, ni benda yang betul kita buat. So, kami akan tambah lagi, kita akan beri lagi supaya anda dapat the confidence untuk nak bercakap. Okay. Of course, dia ada proses dia. Okay. Okay, boleh join Telegram tak bro? Nurlela kata, boleh. Okay. Pastikan dekat Facebook, anda komen Telegram, dekat IG, anda pastikan DM kami cakap Telegram dengan ibu. Ha, boleh cakap saya nak join Telegram dengan ibu. Macam mana ya? Alright. So bagi masa dalam 24 jam lah so that our team boleh get in touch, okay, dengan anda. So pastikan yang mana yang belum dapatkan lagi hadiah ni, ibu ni, pastikan anda dapat. Sebab kami nak support anda. Walaupun dia sekadar 20 kesalahan tapi sebenarnya nilai dia sangat besar. 20 kesalahan tu akan mungkin buka mata anda macam, ya Allah, ni aku salah, ni aku salah, ni aku salah. Nilai yang selalu aku buat. So sekarang ni mungkin ada cara untuk anda mula improve. Okay? So, kalau kata ada benda yang anda belajar, good job, alhamdulillah. Dan kalau kata apa kita share malam ni ada bagi manfaat dekat anda, please, okay? Saya nak minta anda sharekan, okay? Sharekan kepada siapa yang anda kenal yang mungkin dia juga ada keperluan nak belajar English. Orang dewasa tau. Sebab IFK English, kita fokus orang dewasa, bukan budak sekolah, belajar sekolah tak. Sebab apa? Kalau pelajar sekolah, dia terikat dengan nak belajar dari segi akademik. Kita ni fokus kepada benda yang boleh cepatkan proses kita nak guna untuk praktikal. Sebab apa? Kita dah mula bercakap dalam meeting, dah cakap dengan client over the phone, nak kena reply email, nak kena tulis WhatsApp, mungkin kepada supplier kat luar negara. So, kebanyakannya ini memang gunakan English, betul tak? Okay, Ras Rosli, macam mana nak dapatkan, please DM, okay, sebab apa, lepas DM nanti, our team will insyaAllah assist you and show you how to get the ebook, okay, boleh? Okay, Fiyah, dia kata learn how to pronounce the words, okay, bagus, dapat pelajari dari sebutan. Okay, Abdul Rahman kata dapat dan banyak manfaat, alhamdulillah. So, kalau kata dapat dan banyak ada manfaat anda terima, please share the video. Share lah dekat grup mana yang ada tu. Okay, kita sebarkan the knowledge. Sebab apa IFK English, kami berhasrat dalam tahun ni kita nak ajar at least lah, at least kalau dapat 10,000 orang, kita nak sharekan the knowledge, nak bagi tahu yang sebenarnya ada cara untuk belajar English dengan mudah. Okay, boleh? Alhamdulillah, thanks a lot Nurlela, bagus. So, sebelum saya habiskan, saya nak bagi amanah ke anda, boleh? Okay, pastikan lepas ni anda practice. Okay, practice makes perfect. Kalau anda tak practice, rugi. Belajar malam ni, oh. Banyaklah oh dia tu sebab dia macam, oh macam ni. Tapi kalau tak practice, anda rugi. Sebab apa? Sebab bila practice, barulah proses pembelajaran tu dia jadi lebih berkesan, anda akan lebih mudah untuk ingat. Alright, so saya rasa tu saja. Thanks a lot for your attention. Berat ni amanah, betul. Sebenarnya untuk diri kita juga. Untuk diri kita. Tak apa, kalau kata macam ni lah. Ambil dari sudut macam ni. Kalau dah ada ilmu, kita kena amalkan. Ilmu tu sendiri yang kita dapat tu sendiri dah amanah. Betul tak? Kalau saya tak cakap bukan amanah pun, dah jadi amanah lah. Betul eh? Alright. So, thanks a lot for your attention. Kita jumpa lagi dalam sesi kita akan datang. Tapi, sebelum tu, boleh tak saya nak bagi tahu something. Kalau boleh saya bagi tahu, sebab benda ni kita tak announce lagi, tapi saya rasa sempena hari Sabtu ni, okay, kita nak bagi tahu anda something. Anda jadi orang yang paling awal tahulah. Boleh ke? Kalau kata boleh, anda boleh kata nak tahu bro, nak tahu. Boleh? Kalau ramai yang kata boleh saya bagi tahu, then saya share. Okay, saya beritahu je lah.
Ramai kata tu yes bro, thanks bro, okay thanks. So hopefully anda bolehlah saya share eh. InsyaAllah pada Isnin, bukan Isnin minggu depan, Isnin minggu yang berikutnya, okay, High Fikir English kita akan buat dua hari eh. Monday and Tuesday, dua malam, kita akan buat start speaking challenge. Okay, kita akan buat start speaking challenge. Kita tak beritahu lagi ni, tapi anda orang yang awal beritahu lah, anda beruntung lah. So kita panggil sebagai start speaking challenge. So saya nak anda nanti aware lah, pastikan anda follow IVK English kalau kat IG apa dan like page dekat Facebook. So kita akan buat challenge ni, kita nak bagi anda rasa, kita akan buat satu challenge yang anda join untuk anda belajar macam mana nak speaking. Dan lepas tu, macam mana nak mula speaking dengan betul, sebab itu mungkin isu yang anda hadapi selama ni, dan kita nak bagi anda challenge untuk anda mula praktis. Ada tak yang nak mula berani speaking? Mulai tahun ni dia macam nak buat perubahan lah, nak boleh speaking yang lebih baik, ada tak? Ke anda ni, korang yang join ni sanjik-sanjik je, tak ada kepentingan pun. Ada tak yang betul-betul, saya nak improve lah, saya betul-betul nak boleh speaking. Ada tak yang betul-betul nak boleh speaking? Kalau ada, cuba komen. Saya betul-betul nak speaking, bro. Saya kalau boleh nak improve betul-betul. Sebab saya rasa dah lama nak mencari tapi tak jumpa-jumpa. Saya rasa kalau katalah dengan PKP ni banyak duduk kat rumah, eloklah menambah ilmu. Betul tak? Okay. Maya kata, ai, okay, ni Syafu kata, saya nak tapi malu, okay. Kalau malu tak apa, malu ni mungkin sekarang malu, tapi nanti jangan risau. Sebab apa, IFK English kita ada formula, saya tunjuk sekejap bagi anda nak. Kita ada formula yang kita gunakan. Formula ni anda takkan jumpa kat mana-mana, formula ni kita panggil sebagai Lipa formula, okay. So Lipa formula, dia eksklusif sebab IFK English bangunkan, dia adalah satu formula yang khas dan yang kita develop untuk bantu especially orang yang duduk di Malaysia, especially yang gunakan tak kisah bangsa apa tapi dia gunakan bahasa Melayu, okay, jadi lebih mudah untuk dia faham, belajar dan mula speaking yang baik. So kita akan buat sesi tu dalam minggu, bukan minggu depan ni, minggu seterusnya, hari Isnin dan Selasa. Okay, so anda, kita tak bagi lagi detail dia, tapi saya dah bagi tahu dulu. So nanti anda kena alert, pastikan anda tak terlepas. Kalau terlepas, rugi. Rugilah. Sebab apa kita akan buat sesi tu, sebenarnya nilai dia sangat tinggi, tapi kita nak bagi secara percuma. Okay, so pastikan anda tak terlepas lah. Kalau terlepas, rugi. Okay, so itu je yang saya nak announce. Thanks a lot for your attention. Sebelum kita, okay, ramai kata ni, I want to improve my English. Okay, bagus. Okay, Nolela kata tadi, okay, Mazlina kata saya betul-betul nak boleh speaking. Parung kata nak cuba. Okay, saya betul-betul nak bro. Imam Muda kata nak improve. Faye kata saya betul-betul nak, saya mau meningkatkan dari segi sebutan. Okay, bagus. Okay, so insyaAllah sesuai sangatlah untuk anda join the session nanti. Okay, so itu saja. InsyaAllah saya akan habiskan dulu sesi ni. Thanks a lot for your attention. Pastikan anda practice. Yang belum dapat e-book, dapatkan e-book. Yang belum join Telegram, join Telegram. Dan pastikan anda keep in touch dengan IFK English. Minggu depan, minggu seterusnya kita akan buat start speaking challenge untuk bantu anda mudah speaking dengan berkesan, insyaAllah. So saya habiskan dulu dekat IG. Okay. Nak print screen tapi saya tak tahu macam mana nak print screen. Okay, takpelah saya ambilkan dulu eh. Thanks a lot, Assalamualaikum, good night. Okay, kalau di Facebook, insyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Kalau anda suka dengan sesi ni, insyaAllah kita akan buat lagi secara berterusan. Pastikan anda share kepada orang yang memerlukan ataupun share lah kat mana-mana yang anda rasa sesuai supaya kita boleh sebarluaskan message ni. Okay, thanks a lot for your attention. I'll see you guys in our next session. Assalamualaikum and good night.